Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Alhamdulillah bertemu lagi bersama saya hari ini iaitu Umar daripada tim Rizal Trophy. Okey, petang ni saya akan kongsikan dengan anda semua iaitu mengenai tentang trofi badminton. Di mana saya akan kongsikan ada beberapa jenis dan juga material yang saya akan kongsikan. Selain pada jenis-jenis trofi yang saya akan kongsikan, iaitu saya akan kongsikan juga iaitu jenis medal custom dan juga medal kristal. Di mana ianya amat sesuai untuk dijadikan hadiah untuk pertandingan badminton. Okey, yang pertama sekali saya akan kongsikan dengan anda iaitu yang pertamanya iaitu trofi yang boleh katakan bajet lah. Okey, saya akan kongsikan dengan anda daripada harga rendah hingga ke harga sederhana yang saya akan kongsikan pada petang ni. Yang pertama sekali iaitu jenis trofi badminton. Okey, untuk trofi badminton ni kita ada 3 color, iaitu kita ada color gold, kita ada color silver dan juga kita ada color bronze. Jadi untuk trofi ni kita ada 3 color, gold, silver dan juga bronze. Untuk trofi ni finishing kita boleh buat di bahagian bawah ni. Okey, dia kita boleh letak, anda boleh letak logo anda di bahagian bawah ni dan juga tulisan nama program dan juga dia punya kategori. Jadi anda boleh letak, kita boleh letak di tapak ni lah untuk dia punya finishing untuk nama program anda. Dan dari segi harga pula, untuk trofi ni iaitu berharga RM10 saja untuk satu unit. Okey, hanya berharga RM10 untuk satu unit. Kita ada 3 color, iaitu kita ada color gold, silver dan juga bronze. Dan seterusnya lagi iaitu jenis iaitu material plastik. Dan seterusnya lagi iaitu material resin. Okey, material resin ni lah iaitu bentuk badminton juga. Okey. Untuk material resin ni kita ada 3 color juga, iaitu kita ada color gold, kita ada color silver dan kita juga ada color bronze. Okey, untuk resin ni dia punya bentuk agak unik sedikit. Okey, dia punya bentuk tu agak unik sedikit. Kita ada 3 color, iaitu kita ada color gold, kita ada color silver dan kita juga ada color bronze. Okey, bahagian atas ni ada raket dan shuttle lah. Okey, bahagian atas ni. Untuk finishing jenis resin ni, okey, untuk jenis resin ni finishing kita boleh buat di bahagian tapak dan juga kalau anda boleh lihat, okey, di bahagian tengah ni ada bulatan kecil ni kita boleh letak logo. Jadi kita boleh letak logo kelab anda ke. Jadi kita boleh letak di bahagian tengah ni. Jika anda tak ada logo kelab, kita boleh letak ikon badminton lah. Kita boleh letak di bahagian atas, di bahagian tengah ni, dan finishing kita boleh buat di bahagian bawah ni. Okey, untuk dia punya kategori. Kita ada 3 color, iaitu gold, silver dan bronze. Untuk jenis resin ni saya akan kongsikan 2 design yang saya akan kongsikan pada petang ni. Yang ni iaitu design pertama. Okey, dari segi harga pula untuk jenis resin ni iaitu berharga RM25 saja untuk satu unit. Jadi kita ada 3 color, gold, silver dan juga bronze. Kita boleh buat untuk tempat pertama, kedua dan juga ketiga. Design yang seterusnya iaitu okey, masih material resin. Kita ada 3 color juga untuk jenis ni. Kita ada color gold, silver dan juga bronze. Kita ada 3 color juga. Okey. Ni design yang kedua. Ada bentuk badminton juga design yang kedua ni. Okey, cuma dia punya ni lain sikit lah. Cuma yang ini ada shuttle je, dia punya raket tak ada. Untuk design yang kedua ni, kita ada 3 color, iaitu kita ada color gold, kita juga ada color silver dan kita juga ada color bronze. Jadi kita ada 3 color, gold, silver dan juga bronze. Untuk finishing kita boleh buat di bahagian bawah ni. Okey, anda boleh letak logo anda dan juga nama program anda di bahagian bawah ni untuk yang jenis resin. Dari segi harga pula untuk jenis resin ni iaitu berharga RM28 saja untuk satu unit. Okey, hanya berharga RM28. Anda boleh dapatkan di Rizal Trophy. Jika anda berdekatan dengan Rizal Trophy, dengan showroom Rizal Trophy, anda boleh datang ke showroom kami lah untuk melihat dengan lebih dekat lagi. Showroom kami berada di Jalan Pantai Baru, Bangsa, Kuala Lumpur. Okey, berdepan dengan Stadium Hoki KL. Jadi anda boleh datang ke showroom kami untuk melihat dengan lebih dekat lagi lah. Dari segi design kita ada banyak design lagi untuk jenis-jenis badminton ni. Jadi material resin kita ada banyak lagi design, kita ada banyak pattern lagi. Jadi anda boleh lihat sendiri pattern-pattern yang lain. Mungkin ada yang anda berminat untuk dapatkan hadiah untuk game-game badminton anda. Jadi anda boleh datang sendirilah ke showroom kami ataupun anda boleh
anda boleh PM kami untuk mendapatkan katalog daripada tim kami, tim Dizatropi, supaya anda boleh nampak pilihan lain lah. Kita ada banyak lagi design, jadi anda boleh tengok dekat katalog tu pilihan-pilihan yang ada di Dizatropi untuk jenis-jenis tropi, untuk iaitu untuk resin badminton. Selain daripada material resin, kita juga ada metal tropi material plastik dan juga metal lah. Selain daripada tu, kita juga ada iaitu material kristal yang amat sesuai untuk dijadikan game untuk sukan badminton. Dan seterusnya lagi iaitu jenis tropi. Okey, saya akan tunjukkan jenis tropi. Okey, untuk tropi ni iaitu material plastik, tapi chroming dia cantik lah walaupun plastik. Kalau kita pegang tu boleh rasa dia punya kualiti memang menarik, dia punya kualiti. Okey, untuk tropi ni kita ada 3 saiz. Okey, kita ada 3 saiz. Kita ada saiz A. Okey, kita ada saiz A. Kita ada saiz B. Dan kita juga ada saiz C. Jadi kita ada 3 saiz, iaitu kita ada saiz A, B dan juga C. Jadi anda boleh buat untuk tempat pertama, kedua dan ketiga lah. Untuk tropi ni kita ada satu color saja, iaitu kita ada color gold, tapi kita ada 3 saiz untuk membezakan dia punya kategori, dia punya ni tempat pertama, kedua dan juga ketiga. Untuk jenis ni kita boleh bezakan iaitu dari segi saiz lah. Kita ada tinggi, sederhana tinggi dan juga rendah. Okey, kita ada 3 saiz iaitu A, B dan juga C. Dari segi harga pula, untuk saiz A iaitu berharga RM56 seperti yang saya pegang ni, iaitu berharga RM56 untuk satu unit. Dan untuk saiz B iaitu berharga RM54 untuk satu unit. Dan untuk saiz C iaitu berharga RM52 untuk satu unit. Okey, harga yang boleh dikatakan harga mampu milik, tak ada boleh dikatakan harga yang tak begitu tinggi lah. Jadi anda boleh dapatkan di Dizatropi dengan kualiti yang cantik, dengan harga yang tak begitu tinggi. Kita ada 3 saiz iaitu A, B dan juga C. Dari segi harga iaitu RM56 untuk saiz A dan saiz B RM54, dan untuk saiz C iaitu RM52 untuk satu unit. Dan seterusnya iaitu piala yang sesuai juga untuk dijadikan piala iringan. Okey, untuk trofi ni okay. Dia punya finishing kita boleh buat di bahagian bawah ni. Dia punya tapak ni kita boleh letak logo dan juga tulisan lah untuk di bahagian bawah ni. Okey, untuk trofi ni material plastik. Cuma trofi ni dekat besar sedikit dan boleh katakan berat untuk trofi ni, amat sesuai untuk dijadikan piala iringan untuk sukan badminton. Amat sesuai untuk dijadikan piala iringan, okey, ataupun untuk johan keseluruhan ke, amat sesuai jugalah untuk jenis-jenis trofi ni. Dan seterusnya lagi iaitu okey, dan seterusnya lagi iaitu jenis medal. Okey, ni dia panggil medal. Untuk medal ni boleh katakan medal terbaru juga, iaitu medal kristal. Okey, medal kristal. Untuk yang medal biasa tu dia punya bulatan ni kecil, yang ini agak besar sedikit. Jadi boleh letak banyak tulisan dan juga kalau letak logo tu boleh nampak besar lah untuk jenis-jenis ni. Okey, untuk jenis medal kristal ni, okey, kita boleh letak stiker di depan belakang untuk medal kristal ni. Dan dari segi harga pula untuk medal kristal ni, okey, kalau dengan medal kristal dengan tali standard dia, iaitu tali Malaysia ribbon, okey, Malaysia ribbon ni dengan tali dengan stiker depan belakang, iaitu berharga RM13 saja untuk satu unit. Okey, hanya berharga RM13 untuk satu unit. Jika anda nak tali yang nak nampak lagi cantik, lagi grand, anda boleh, kita ada pilihan lain, iaitu kita ada 3 pilihan tali lain. Okey, cuma yang ini harga berasingan lah jika anda berminat untuk jenis-jenis tali macam ni. Okey, tali nylon 25 mm, tali nylon 25 mm, okey, memang cantik.
Tali ni okey, heat transfer punya tali. Ada tiga corak, kita ada tiga corak. Jika anda berminat untuk corak ni dengan tali ni, dengan media kristal ni, termasuk dengan tali ni, dengan termasuk dia punya finishing stiker depan belakang, hanya berharga RM16 saja jika anda berminat untuk tali ni lah. Jika kita gunakan tali biasa, tali standard dia iaitu Malaysia Ribbon, hanya berharga RM13 saja untuk satu unit, termasuk tali dan juga stiker depan belakang. Dan seterusnya lagi iaitu medal custom made. Okey. Jika anda ingin buat kelainan, okay, jika anda ingin buat kelainan, anda boleh menggunakan medal custom made. Okay. Ini salah satu contoh yang kita ada. Yang kita dah buat salah satu contoh. Untuk medal custom made ni, anda boleh designkan mengikut cita rasa anda. Anda nak letak macam mana, bentuk yang macam mana. Okay. Bentuk yang macam mana, nak letak bola atas ke, dia punya reket kat bawah ke, tulisan kat tepi ke, tak ada masalah. Anda hanya perlu lakarkan dan kita akan designkan untuk anda, iaitu jenis medal custom ni. Untuk medal custom ni, dia punya saiz iaitu 65mm x 65mm, iaitu dia punya bulatan. Dan dari segi ketebalan iaitu 4mm. Dan termasuk sekali dengan tali full color printing. Full color printing 25mm, iaitu full color printing. Dan untuk medal ni, kita ada tiga color. Kita ada gold antique, silver antique dan juga brown antique. Ini iaitu color silver antique. Jadi dia untuk jika anda untuk acara sukan, jadi anda boleh buat dia punya laser, dia punya kategori di bahagian belakang ni lah. Yang depan kita buat sama je, dia punya tajuk dengan dia punya design semua. Jika ada anda buat sukan kaliber, banyak banyak kategori, contohnya ada badminton, ada bola sepak, jadi kita boleh laser di bahagian belakang ni untuk dia punya acara. Contohnya untuk badminton ataupun untuk jika campuran mungkin ada nak buat iaitu bola tampar ke dan sebagainya lah, kita boleh buat di bahagian belakang ni untuk medal custom ni. Apa yang bestnya untuk medal custom ni? Design mengikut cita rasa kita sendiri. Okey, itu yang pertama, design yang mengikut cita rasa kita sendiri. Dan yang keduanya, dia punya design ni berlayer-layer. Anda boleh tengok dengan lebih dekat. Okey, ataupun anda datang ke showroom kami, anda boleh lihat sendirilah untuk jenis-jenis bentuk medal ni, iaitu dia berlapis-lapis. Memang cantik dia punya bentuk. Dia seakan-akan macam 2D lah, tapi dia bukan 2D, cuma dia berlapis untuk dia punya design. Okey, untuk design ni kita ada tiga color, iaitu kita ada color gold, kita ada gold antique, silver antique dan juga bronze antique. Jadi anda boleh buat untuk tempat pertama, kedua dan juga ketiga. Dari segi minimum order untuk medal custom ni, iaitu minimum order iaitu 50 pieces. Dan dari segi harga saya tak boleh nak beritahu untuk segi harga ni, sebab harga mengikut kuantiti. Jadi anda boleh PM kami untuk mendapatkan harga jenis medal custom ni. Jadi mengikut kuantiti yang anda nak, nanti kita akan berikan harga, kita akan kod harga untuk anda, iaitu jenis medal custom. Untuk medal custom ni, dari segi design pula, anda tak perlu risau dari segi design, sebab anda hanya perlu lakarkan dengan cara ringkas dan nanti kami akan designkan untuk anda. Jadi anda tak perlu mencari designer untuk buat design medal anda. Jadi anda tak perlu cari designer untuk anda buat design medal. Anda hanya perlu lakarkan contoh macam mana yang anda nak dan kami akan designkan untuk anda, iaitu untuk design medal ni lah. Ini di antara design-design medal yang kita dah buat. Okay, yang kita dah proceed. Okay, rasanya itu sahaja yang saya dapat kongsikan dengan anda pada tengah hari ini, pada petang ni. Jika anda berminat untuk trofi-trofi badminton ataupun medal kristal dan ataupun medal custom, anda boleh PM kami. Jadi nanti tim kami akan bantu anda untuk mendapatkan harga ataupun mendapatkan pattern-pattern yang lain selain daripada yang saya review ni. Jika anda berminat nak tengok yang design-design yang lain, anda boleh PM kami. Nanti kami akan send katalog pada anda. Okey, jadi rasanya itu sahaja yang saya dapat kongsikan pada petang ni. Semoga apa yang saya kongsikan pada petang ni dapat membantu anda yang ingin buat sukan badminton. Okey, jadi dengan itu saya sudahi dengan ucapan assalamualaikum dan saya ucapkan banyak terima kasih, dan insyaAllah kita jumpa lagi di lain hari live bersama saya, iaitu Umar daripada tim Rizal Trophy.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada? Ada. Yeah.